Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. So, hari ini kita akan masuk kepada ulang kaji bab 12. Okay, so dalam bab 12, kalau kita tengok dalam buku teks kamu pada akhir tu ada ditunjukkan. Okay, pertamanya kamu kena tahu tiga term ni lah, iaitu mode, okay, median dan juga mean. So, kalau awak lihat di sini, mode adalah nilai atau data yang paling kerap berulang dalam set data. Jadi maksudnya kalau data dia muncul banyak kali, so itu adalah mode. So, kalau di dalam kelas data, kita akan panggil kelas mode. Okey, kamu tengok balik video yang pernah saya ajar untuk bab 12 lah. Kemudian kita tengok kepada median. Median adalah nilai atau data yang berada di tengah-tengah. Okey, setelah data disusun mengikut tertib menaik. Okey, tertib menaik. Jadi maksudnya di situ, kalau kamu diberi data tu, kamu kena susun dulu nombor tu mengikut tertib naik. Tetapi kalau dia diberi jadual kekerapan, biasanya dia memang dah susun ikut tertib menaik. Jadi kamu hanya cari data yang di tengah-tengah. Okey, tapi di sini saya akan fokuskan jika data itu jumlahnya ganjil, maka kamu boleh terus ambil di tengah-tengah lah. Contoh kalau dia ada 7 data, jadi kamu akan ambil data yang keempat, okey, sebagai median. Akan tetapi kalau dia genap, okey, kamu kena susun dahulu, kemudian dua nombor itu kamu akan jumlahkan dan kamu akan bahagi dua lah, purata lah kiranya. Okey, itu untuk median. Manakala untuk mean pula, okey, kalau untuk mean, kamu kena jumlahkan nilai data tersebut, iaitu kamu tambahkan dia, kemudian kamu bahagikan dengan bilangan data yang ada. Okey, akan tetapi kalau kamu diberi jadual kekerapan, okey, jadi kamu kena darabkan setiap satu tu dengan titik tengah. Okey, titik tengah maksudnya kalau kamu di kelas data lah, kan? So kamu dapatkan titik tengah dahulu, kemudian kamu darabkan dengan kekerapan, kemudian kamu jumlahkan semuanya, kamu bahagikan dengan jumlah kekerapan. So itulah dikatakan sigma tu, tanda sigma tu fx per sigma f. Maksudnya jumlah hasil tambah kekerapan darab titik tengah bahagi dengan jumlah kekerapan. Okey, dan akhir sekali kamu kena tahu bagaimana nak memilih sukatan kecenderungan memusat, sama ada mean, median atau mode. Okey, ini kita dah bincangkan juga sebelum ni. Okey, mean tu dipilih apabila dia melibatkan keseluruhan data sekiranya tidak wujud nilai ekstrim. Okey, apa itu nilai ekstrim? Nilai yang jauh sangat. Contohnya kan, kalau macam saya kata dulu, kalau bila taburan hujan, okey, dalam satu minggu misalnya. So, kalau hari Jumaat tu mungkin hujan tu terlalu banyak, okey. Jadi nilai tu dah tak tally lah. Jadi dia mean dia akan berubah. Jadi dia wujudnya nilai ekstrim di situ. Ataupun saya kata purata ketinggian. Okey, purata ketinggian bagi pelajar kelas tingkatan 2 Z contohnya. Okey, so dalam kelas tu ada 10 orang misalnya lah. Okey, so semua orang ketinggian lebih kurang dalam 150, 140 macam tu. Tiba-tiba ada di kalangan kelas tu yang tingginya adalah 190. Jadi maksudnya di situ dah tak wujudnya nilai ekstrim lah. Jadi bila kamu gunakan mean, okey, mean dia kurang tepat. Jadi yang sesuai adalah median. Okey, jadi bila data tu ada nilai ekstrim, okey, kita gunakan median. Mode pula kita akan guna jika dia menentukan item kegemaran. Okey, kegemaran atau kekerapan yang tertinggi lah. Contoh kalau contohnya dia kata data menunjukkan makanan kegemaran kelas 2Z. Okey, murid kelas 2Z. Jadi itu tak boleh dikira sebagai mean dan median, itu dikira sebagai mode. Okey, suhu, isi padu, itu lebih kepada mean dan median lah. Okey, mode lebih kepada kegemaran. Okey, so itu untuk pemilihan sukatan kecenderungan memusat. Dan saya nak tekankan juga tentang jadual kekerapan. Sebab kalau kamu diberi kelas data, contoh nilai kelas data 10 hingga 14, okey, ini kelas data tau. Jadi macam tadi saya kata, kena dapatkan titik tengah. Jadi kamu kena tambahkan nombor ni, kamu akan bahagikan dengan 2. Okey, jadi kalau macam kes ni nanti kamu akan dapat 12 lah, 12 sebagai titik tengah. So kamu kena tahu juga tentang gundalan. Okey, kalau gundalan kamu lihat di sini, okey, dia ada garis-garis ni. So kalau yang kelima dia akan cross lah. Okey, kemudian tambung balik 6, 7 kalau kekerapan dia 7. Akan tetapi kalau kekerapan dia 10 misalnya, so dia akan ada 2 set begini.
Okey, kalau kekerapan dia 18, kamu ada 3 set, dan kemudian ada tambah 3. Itu maksudnya. Kan kelas mod dia, kalau awak lihat di sini, kita ambil 25 hingga 29 lah. Sebab kekerapannya adalah kekerapan yang tertinggi. So, saya harap membantu kamu lah untuk menjawab soalan pada soalan PPT nanti.